pusing dulu barang kita. Barang baru beli kat Shopee. Jom. Smart selfie stick nama dia. Okay, kita buka dulu. Ni apa ni? Tak tahu apa. Lupa dia macam ni. Okay, guna macam mana saya tak sure. Nampak dia nampak dekat ni. Kencangkan, pendekkan. Okey, ni function dia. So kita nak tengok dia hidup ke tak. Bateri, pakai bateri. Okay, ada pergerakan atau tidak. Oh, nampak muka saya. Dia bergerak. Okay. Oh, nice. So, handphone kita letak atas ni. Bahagian atas. So, bawah ni dia akan nampak kita punya muka lah. Pergerakan kita. So, kita cakap kat sini. Dia pusing kat sini. Cakap kat sini. Ni saya lah. Saya lah. Muka saya lah. Okay. So, nampak kat situ. So, harga pun tak ada mahal sangat. Dalam RM80 saja. Alright, so dia bagi sekali dengan bateri saya rasa ni ataupun apa ini bateri, tak sure bateri apa. So memang berbaloi bagi saya. Harga pun bawah 100. So dia stable. Dia cakap kat sini lah, high angle shot, side shot dengan stable tripod. Okay, nama dia Tiankeplus. Bye. Assalamualaikum. Okay guys, lupa pula nak cakap dia punya selfie stick ni dia ada remote juga sebenarnya. Dia remote, ada apa nama tu, dia punya lampu jugalah. Lampu tak perlu beli separate lah, tapi masukkan sekali. So harga dia berbaloi dengan aku, 80 lebih. Dia sekali dengan wireless bluetooth ni. Tekan macam ni. Dia tekan dengan button tu, ambil gambar, ambil video apa semua kat situ. Okay, so bagi aku worth it. Nak beli murah. Ini bawah RM100. Tengok, dia tak perlu no apps require, auto anti shake handle. Lepas tu screen switching pun senang, long endurance. Untuk GoPro ke boleh. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.